Satu versi dia. So versi dia ni tentang apa seorang orang luar yang dinamakan Hun Tian. Hmm. Ha Hun Tian. Ini mungkin duta itu yang tersebut. Okay. Ah ha, eh. tapi nama ni adalah nama yang diambil daripada catatan apa China. Hmm. Ha, kan nama orang tu. Orang yang apa di Funan tu. Ah ha, yang di Funan tu yang yang kemudiannya menjadi raja Funan hmm. yang pertama. Ha, nama dia Hun Tian. Nama pun China ha, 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 Itu yang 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 menarik tu. Nama saja tu itu menjadi perbahasan. Hmm. Dia ni orang mana daripada mana apa semua itu jadi perbahasan dalam buku-buku yang aku baca hmm. lah Kan? Dia nah. raja nama ah. ni Cina Damain. tapi dia sebut dibawa pengaruh <laughs> India. Aku dengar first dia ah. pun dah ah. jadi macam ah. Ah, tapi Anda sedang mendengar siaran dari Podcast dibawa oleh kawahbuku.com. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita di dalam siri menjadi Malaysia bersama aku Azan Safa, Mat Koi dan juga Nisa di belakang, juga Iskandar Kamil. Uh, menyambung perbincangan kita minggu lepas. Oh. Tapi sebelum aku terlupa, minggu lepas aku dah terlupa. Oh. Uh, kita <laughs> ada sesi untuk memperkenalkan, memperkenalkan buku, ku. kan? Yeah, untuk yeah, mendekatkan yeah. buku dengan pendengar-pendengar ataupun penonton-penonton yeah, kita. Yeah, dan pilihan eh buku kita pada minggu ini adalah Hikayat Indra Kuraisyid. Oh. Eh suatu kajian. Tak dengar, ni. Aku tak pernah dengar. Ya, ini sebab first time aku dengar. Uh, buku ini diusahakan oleh seorang sarjana Perancis eh. Oh. Ini nama dia Dr. Mo ha, kalau aku salah baca salah eh. Monique Monique Zaini Le Jude. Ya. Yeah. <laughs> dia dah tahu dah apa itu lah Pronunciation. aku aku baca sikit dia punya blurb kat belakang ni. Hikayat Indra Quraishin ialah hmm. sebuah karya Melayu lama yang amat menarik dan unik. Dikaya ini mengisahkan pengembaraan Indra Kuraishin untuk mencari Tuan Puteri Zamzam Ratna Ankasa. Oh. Kisah pengembaraan Indra Kuraishin ini penuh dengan halangan dan ujian. Namun oh. kerana kebijaksanaan dan kegagahannya, uh -huh. semua ini dapat diatasi. Kajian ini amat menarik bukan oh. sahaja kerana keunikan karya tetapi juga pengaruh bahasa Melayu Sri Lanka yang oh. terkandung di dalamnya yang dikupas dengan baik oleh Dr. Monique tadi seorang pakar dalam bidang kesusteraan Melayu yang berasal dari Perancis. Ini hikayat yang uh, yang uh, tak oh, menarik, ya? um, tak silap aku uh, Indra Kurasi ni adalah seorang uh, wirawan Muslim uh -huh. uh, yang berasal dari Sri Lanka. Uh, hikayat uh... ini katanya uh, muncul di Sri Lanka lah. Oh, dia punya teks asal dia tu adalah di Sri Lanka. Di Sri Lanka. Oh, terbitan ini merupakan satu lagi usaha menarik, menarik. Perpustakaan Negara Malaysia. Untuk menyebar luas karya hmm. Melayu tradisional kepada, kepada hmm. masyarakat Itu, kan? Hmm. Buku ini turut mengandungi bab dalam bahasa Perancis Sesuai dengan kerjasama beberapa pihak hmm. Perancis pada peringkat pendidikannya hmm. Ini adalah usaha buku yang diterbitkan oleh Perpustakaan Negara Dah lama dah buku ni, tahun 1998 Usaha hmm. ni, oh. Tapi tak familiar hmm. Aku Jadi sangat kita tak familiar Jadi kita memperkenalkan ah. okay. okay. <laughs> okay. Menarik-menarik okay. Kita menyambung okay. Ah. Perbincangan kita Tentang Funan lah Tentang Funan kau eh okay. Kita sambung daripada apa yang tergantung pada minggu yang lalu hmm. Silakan kau Okey Memandangkan kau apa Mengambil Lebih kurang macam apa Memperkenalkan Hikayat Indra Quraishin, Okey Hikayat Indra Indra Quraishin nama, dia nama dia, dia, nama dia, memang Apa Dalam teks sahaja, Dia punya yang asal itu ada dalam teks ataupun cerita-cerita mulut. Ah itu. Ah, se sebab aku nak mm. kaitkan dengan perbincangan dengan apa mm. uh, Funan ni. Eh. Tapi aku rasa hmm. ni teks. Dia teks ada manuscript okay. okay. MMS ah. 438 MMS. Okey. Okay. Maknanya 48. dia ada teks. Hmm. Jadi salah satu daripada problem permasalahan yang kita pun dah apa sentuh sedikitlah hmm. dalam uh, apa episod yang lepas tu adalah ketiadaan teks. Hmm. Ketiadaan teks ni bukannya ketiadaan uh, teks uh, daripada orang lain. Orang lain ada tulis tapi ketiadaan teks Funan tu sendiri. Ah hmm. sehingga kan perbincangan-perbincangan hmm. yang melibatkan apa uh, Funan ni dia ada apa subjek-subjek yang tertentulah yang biasanya akan diperbahaskan oleh pengkaji-pengkaji uh, Funan. Hmm. Uh, sebab dia tidak ada teks sendiri. Hmm. Hmm. Ha, tidak ada teks sendiri dan itu mempengaruhi perbincangan-perbincangan seterusnya tentang uh, Funan. Hmm. Tapi sebelum tu Azan Mungkin kita boleh bagi sedikit uh, apa background lah. Hmm. Okay. Kebanyakan kajian-kajian uh, tentang apa uh, funan ni dia datang daripada bila aku semak-semak kan dalam apa uh, buku ni ada ada yang apa yang Inggeris punya hmm. uh, apa sarjana-sarjana Inggeris tetapi lebih banyak adalah sarjana-sarjana Perancis. Hmm. Jadi aku jadi macam eh kenapa sarjana-sarjana Perancis yang apa antara pemula ataupun yang mengangkat dan membahaskan tentang uh, funan ni yang aku temui lah daripada pembacaan aku adalah kerana Angkor Wat. Hmm. Sebab dia punya kedudukan ya. Kedudukan dia, uh, yang ini ni Vietnam, ni lebih kurang Cambodia. Minta maaf ya, eh. kalau siapa yang tengok YouTube ni, uh, lukisan peta ni tak begitu cantik lah. Hmm. Uh, tetapi, uh, yang ini semenanjung, okay. Uh, kalau siapa podcast tu mungkin <laughs> mungkin mungkin tak nampak lah. Eh. Boleh bayangkan ha, lah. Boleh bayangkan, uh, ha, semenanjung. Kemudian kita ada Indochina. Hmm. Ha, antara Indo China dan juga apa uh, semenanjung kemudian ada Thailand, India, uh, Sumatera, Jawa, uh, Borneo. Ini adalah uh, peta kita lah. Hmm. Jadi untuk menunjukkan yang mana aku cakap tadi Angkor Wat tu menjadi pendorong kepada pengkaji-pengkaji khususnya daripada Perancis sebab Indo China ni di bawah hmm. kekuasaan kuasa kolonial Perancis. Hmm. Ha, jadi bila diorang orang menjumpai Angkor Wat dia orang macam terfikir tau, dia terfikir apa peradaban yang memulakan apa Angkor Wat ni. Sebab Angkor Wat ni kan kalau siapa yang pernah pergi kan memang akan dapat melihat lah. Dia punya apa kompleks dia, kompleks apa kompleks agama lah. Hmm. Ha? Kompleks agama dia macam satu kawasan yang sangat luas dengan arkitektur dan binaan gah. yang agak gah kan. Jadi pengkaji-pengkaji Perancis memandangkan ini adalah kawasan jajahan dia bila dia tengok tu dia terfikir kan takkanlah angkor wat ni muncul dalam vacuum hmm takkanlah tiba-tiba muncul hmm. apa yang mendahului angkor wat hmm. sebelum angkor wat tu takkan tak ada peradaban-peradaban yang menjadi kesinambungan kepada uh, apa angkor wat lah. hmm. yang yang apa menyambung daripada zaman yang lampau ke angkor wat jadi dalam kajian dan juga penelitian mereka itu itu yang mereka berjumpa hmm. dengan catatan uh, khususnya daripada China lah yang kita bincangkan per, uh, minggu lepas hmm. Tapi tapi ada juga hmm. pandangan eh uh, ini kalau aku salah kau boleh betulkan. Lah. Okay. Sebab uh, sebelum daripada Perang Dunia yang kedua pengajian tentang Asia Tenggara ini memang didominasi oleh kumpulan arkeologi. Ha, sebelum yeah, yeah, yeah. daripada selepas daripada yeah. Perang Dunia Kedua uh -huh. ni Kita yeah, sebut yeah. sebagai sarjana-sarjana intelektual yang Yang lebih moden ni yeah. Kebanyakannya sebelum daripada itu kumpulan arkeologi dan yeah. Antaranya Koeks tu yang kau rujuk tadi salah seorangnya yeah, yeah, ha, Jadi yeah. itulah mereka melihat kepada Binaan dan juga membawa mungkin kepada penemuan-penemuan yang Yang, yeah, yang yeah, membawa yeah. kepada Funan tadi tu lah Dan mm. um, Sebab Aku rasa macam sarjana-sarjana daripada Eropah ni Kalau hmm. dalam konteks punan ni Kebanyakannya adalah daripada apa sarjana Perancis lah Dia ada curiosity lah hmm. Rasa ingin tahu yang kuat lah Dia ada that spirit lah hmm. Tetapi pada masa yang sama Bila mereka menganalisa tu Biasanya dia menganalisa menggunakan lensa pemikiran dia yeah, betul. Pemikiran Eropah hmm. Biasanya dipengaruhi oleh yang macam kita bincang sebenarnya hmm. Indologi lah hmm yang melihat bahawasanya a uh, peradaban ni hanya muncul selepas India masuk. Hmm. Uh, sebelum India masuk tak ada apa uh, hmm. per, uh, peradaban. Hmm. Uh, jadi dalam konteks ni aku rasa uh, pembincangan tentang apa uh, Funan ni yang ini, ini bila kita bawa Funan ni maknanya sebenarnya kita pun mengambil juga apa Uh, satu perspektif yang indologi jugaklah hmm. maknanya kita memulakan dengan satu kerajaan yang apa dikatakan eh dikatakan uh, telah diindianisasikan ha hmm. uh, kan jadi kita ambil apa uh, Funan tu kerana di dalamnya ada perbincangan-perbincangan yang aku rasa sangat menarik hmm. dan ada juga perbincangan yang melibatkan apa Malaysia. Hmm. Ha, kan? Menarik tu. Ha, Malaysia. Okey, jadi uh, untuk apa uh, perbincangan tentang Funan ni, kita boleh bahagikan aku rasa kepada beberapa persoalan hmm. lah. Pertamanya kan, adalah tentang uh, bagaimana Funan muncul ataupun tertubuhlah. Apa penumbuhan hmm. satu kerajaan yang dinamakan Funan tu bagaimana? Hmm. Yang ini tidak ada bukti-bukti yang jelas yang ada hanyalah folklore ataupun cerita-cerita rakyat hmm. ataupun yang bersifat apa uh, dari mulut ke mulut maknanya hmm. penceritaan yang diturunkan dari mulut ke mulut jadi bila catatan uh, China yang dijumpai oleh uh, apa sarjana Eropah yang dia kutip daripada catatan-catatan uh, daripada China catatan tu adalah cerita yang diberitahu oleh hmm. raja funan pada waktu itu kepada pedagang-pedagang. Hmm. Ha. Jadi ceritanya adalah tentang asal usul Funan. Hmm. Jadi asal usul Funan tu dia tidak ada uh, apa teks dia sendiri hmm. teks dalam dalam melainkan apa? ia hanyalah ah, catatan daripada, catatan orang, lain. daripada ah, catatan orang lain catatan daripada orang lain hmm. tetapi ada cerita mulut lah, cerita mulut itulah yang dicatatkan di dalam catatan-catatan di China okey hmm. apa cerita asal usul dia jadi kau apakah asal usul Funan okay. tu kau sila okey asal usul Funan ni dia macam aku kata tadi lah kan dia adalah cerita yang diperturunkan dari mulut ke mulut jadi lebih kurang macam ni ada seorang orang luar Ha, orang luar, orang yang bukan daripada wilayah yang dikatakan perfunan itulah hmm. ha, orang luar yang datang bersama-sama uh, panah sakti. Ha, orang ni daripada luar Ini cerita mulut ke mulut aku, ha, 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 ni lah eh? Engkau menyampaikan cerita mulut ke mulut kepada kita semua lah ni Aku menyampaikan daripada apa yang aku baca lah <laughs> Tapi dia ada banyak versi eh ha. Cerita ni ada banyak versi Aku ambil satu versi ha. dia lah Satu versi dia So versi dia ni tentang apa? seorang orang luar Yang dinamakan Hun Tian Hun ha, Tian Ini mungkin itu, Duta itu yang tersebut na okay. ha, Tapi nama ni adalah nama yang diambil daripada catatan apa China Hmm kan nama orang tu orang yang apa di Funan tu ah uh, yang di Funan tu yang yang kemudiannya menjadi raja Funan hmm. yang pertama uh, nama dia Hun Tian nama pun Cina uh, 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 itu yang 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 menarik tu Nama saja tu itu menjadi perbahasan. Hmm. Dia ni orang mana daripada mana apa semua itu jadi perbahasan dalam buku-buku yang aku baca hmm. lah. Kan? Dia Dan, raja nama uh, Cina tapi dia sebut di bawah pengaruh <laughs> India. Aku dengar first uh, ni pun dah uh, jadi macam uh, uh, tapi tapi kemungkinan kemungkinanlah. Hmm. Kemungkinannya mulut Cina. Hmm. Dia dengar kemudian macam mana dia nak terjemahkan perkataan tu di dalam bunyi Cina. Jadi mungkin kuntian, mungkinlah. Ha, tapi aku, ya. aku tak mahir ya tentang benda ni lah. Tapi yang aku nak ceritakan macam ni, nak ceritakan dia punya apa cerita dia tu, seorang orang luar hmm. datang ke apa wilayah Funan dan apa dia bertemu dengan seorang permaisuri. Hmm. Ah ha, so raja Funan yang pada waktu tu adalah permaisuri. Hmm. Ah ha, perempuan ya, raja hmm. perempuan. Sebenarnya sama juga dengan apa kalau kita baca hikayat Padani. Hikayat hmm. Patani kan ada raja perempuan dia. Hmm. Raja kuning, raja hijau, raja ungu. Ha, lebih kurang macam tu kan. Dan kemudian konsep orang luar. Orang luar pun lebih kurang sama dengan hikayat kita juga. Hmm. Contohnya macam hikayat Meromah Wangsa. Hikayat Meromah Wangsa tu kan Meromah Wangsa tu orang luar. Hmm. Datang daripada suatu negeri yang dinamakan Rom. Hmm. Kalau dalam hikayat Meromah Wangsa lah. Begitu juga dengan Sulalatus Salatin. Hmm. Orang luar juga. Heem. Hmm. Kan? Uh, apa daripada keturunan apa uh, Iskandar Zulkarnain hmm. uh, sang Sapurba turun ke apa bukit Suguntang Mahamiru hmm. uh, kan orang luar datang kemudian dia ada kesaktian dan kemudian dia berjumpa dengan pemerintah tempatan kalau dalam konteks Funan ni pemerintah dia pada waktu tu adalah seorang pemaisuri suri dan kemudian uh, dia beradu pada waktu tu tetapi kerana kesaktian orang luar ni lebih hebat pada akhirnya uh, pemai suri itu menyerah kalah dan berkahwin Ha, jadi hmm. selepas perkahwinan antara orang luar dengan seorang uh, uh, atau pemerintah Suri, tempatan yeah. pemerintah tempatan dari situlah asal usul Funan. Hmm. Yang ini ni cerita-cerita ya. Ha, dia tidak ada teks Funan tu tak ada. Dia berbeza dengan macam macam uh, kita di Semenanjung lah. Kalau kita di Semenanjung kita ada teks. Hmm. Ha, teks Sulalatus Salatin kita sendiri yang tulis. Hmm. Yang ini ni adalah orang lain yang tulis. Hmm. Ha, tetapi Versi ada banyak versi dan ada perbahasan yang bermacam-macam hmm. tentang asal usul apa uh, Funan ni hmm. kan. Jadi mungkin tak sempat untuk kita nak ceritakan oh, seluruh versi versilah sebab kita pun hanya ada berapa uh, 15 20 minit hmm. saja. Okey itu satu lah, tentang asal usul pembincangan dia. Yang keduanya adalah tentang lokasi. Hmm. Lokasi dia dekat mana? Sebab Funan ni dia uh, apa tidak ada tanda-tanda yang jelas. Hmm. Di mana Kalau macam Borobudur Kita tahu jelas Dia ada kompleks Binaan. dia Angkor Wat Dia ada dia punya Binaan kompleks dia Binaan-binaan dia yang nampak jelas Kalau macam Funan ni Di mana Itu menimbulkan Perbahasan Macam-macam Ada yang kata Okay ya eh? Ini eh, aku tunjuk sebab tu Kita buat kita hmm. Kita nak tunjukkan Ada yang kata Dia ni di Ba Penom Ba Penom ni Dekat-dekat area Penom Pen sekarang hmm. Ba Penom Kan ada yang kata uh, Funan ni wilayah dia dekat uh, apa tah dekat satu wilayah lah aku dah lupa nama dia dalam Vietnam dia dekat sekarang ni Vietnam lah Vietnam. tapi kawasan tu dekat Vietnam Selatan dipanggil Ekor ke Ekor ke apa dia bahagian apa selatan ada yang kata dekat selatan sebelah Vietnam. Kemudian ada yang kata dekat Angkor Bore. Angkor Bore ni sebelah selatan Kambodia juga. Hmm. Dan ada pandangan pula yang mengatakan bahawasanya Funan ni sebenarnya ada dekat Drabati. Drabati ni dekat tengah Thailand. Hmm. Thailand. Ada seorang lagi. Yang ni aku ingat sebab dia antara banyak sarjana-sarjana ada seorang Jepun ni. Hmm. <laughs> ada seorang sarjana Jepun yang mengkaji tentang Funan. Sarjana Jepun ni mengatakan bahawasanya dia ada di Timur Laut Thailand hmm. ah, Timur Laut Thailand Jadi nampak tak Dia punya apa Perbahasan-perbahasan dia Bersifat untuk aku Andaian lah Sebab dia hmm. tidak ada penemuan Yang jelas dan tuntas Maknanya penemuan artifak pun Tidak dapat ditentukan Maksudnya uh, adakah sebab artifak okay, itu ditemui Tapi, tapi artifak itu Adakah artifak itu Sendiri menunjukkan Bahawa itu, itu wilayah dia hmm. Itu adalah Dia punya ibu kota dia Tak hmm. semestinya Kan sebab artifak-artifak ni kita boleh jumpa kadang-kadang dalam perdagangan ni kan ada banyak lah betul, dia punya apa, juga, patung betul. Buddha lah, kemudian dia punya apa, patung Hindu lah. Kan perdagangan hmm. kan. Hmm. Ha, tapi tak ada. Kalau macam Angkor Wat jelas. Hmm. Dia ada. Borobudur nampak jelas. Ada. Hmm. Kan dia punya apa, binaan-binaan dia. Yang ini ni tak ada. Tetapi yang mutakhir lah sebab yang macam aku tunjuk tu yang ini ni uh, kajian yang agak apa lama dah ha, 1964 ya eh. tapi kajian-kajian yang yang terbaru memperlihatkan bahawasanya lokasi dia ni kemungkinan lah hmm. ini semua ni bersifat andaian kemungkinan hmm. dia orang kata dekat Angkor Bore Angkor hmm. Bore ni dekat sebelah uh, selatan Cambodia Cambodia, hmm. sebab di situ ditemui dikatakan terusan-terusan yang kompleks Oh, complicated lah dia punya terusan-terusan dia tu. Sebab Funan ni adalah dia boleh dikatakan lah, dikatakan lah kerajaan maritim. Hmm. Maknanya kalau kerajaan maritim ni dia bergantung kepada laut, sungai dan juga perdagangan. Hmm. Ha, jadi dalam konteks tu, uh, apa ni dia punya lokasi dia tu menimbulkan satu perbahasan. Hmm. Kan? Jadi Selain daripada lokasi ni Ada satu lagi perbincangan Yang aku rasa cukup menarik Sebab perbincangan lokasi ni penting hmm. Kan Kerana ia akan menentukan Satu lagi persoalan Funan ni kerajaan Apa Kerajaan apa ni maknanya Dia kerajaan Khmer ke Kerajaan Thai ke Kerajaan apa Vietnam ke Kerajaan, Kera -Kerajaan Melayu, Melayu ke, ke. Ha, ha, Melayu pun hmm. mungkin juga Kan? Sebab lokasi dia tu Lokasi dia tu memperlihatkan bahawasanya Satu persoalan lah, Menimbulkan satu persoalan Dulu ni Funan ni dia punya raja dia Ataupun etnik dia ni hmm. uh, Orang apa hmm. kan? Ini suatu Perkara yang menarik lah Untuk aku sebab perbincangan-perbincangan Dia ni terdapat berbagai Bagai jalur Pandangan terdapat pelbagai jalur rumusan. Hmm. Ada yang merumuskan bahawasanya dia punya apa uh, bahasa dan juga orang dia tu ada yang kata Mon, orang Mon. Ada yang kata orang apa Khmer. Hmm. Ada yang kata bahasa yang digunakan Mon kemer. Ada yang kata sebab dia ada yang apa lokasi tu yang dikatakan berada di tengah apa Thailand tu dan juga ada satu lagi yang kata di apa timur laut Thailand. Hmm. ada orang kata mungkin orang apa thai hmm. kan dan ada yang menariknya yang kata bahawa sebenarnya funan ni Melayu Asal Melayu ha, hmm. itu untuk aku satu yang menarik tetapi dia bukan hanya ada satu pandangan dia ada banyak pandangan-pandangan yang berbeza-beza jadi, kalau kita sebagai pembaca, kita pilih untuk aku yang paling munasabah. Oh. Yang paling munasabah berdasarkan kepada bacaan dan pembuktian yang kita rasa kuat, sahih dan mantap. Tapi, pada masa yang sama, perlu kita ingat sejarah yang ribu tahun itu bersifat spekulatif. Koi, aku rasa kita akan melanjutkan sedikit kan okay. perbincangan tentang siapakah kerajaan Funan ini. Okay. <laughs> kan? okay boleh, aku boleh, rasa boleh. kita akan sambung perbincangan Funan ini dalam minggu hadapan. Okay dalam episod yang ke ini sekarang episod ke-15. Oh, banyak sangat episod kau dah lupa ah. Hmm, aku pun dah lupa dah buat ke-15. Episod ke-15. Haah. So maknanya so next episod ke-16 kita akan memperincikan siapakah kerajaan Funan. Tadi Siapa kita tanya apa? Funan? Ha. Apa itu Funan? Sekarang ha. ini siapakah kerajaan Funan? Ha. Sebab ha. kau dah bangkitkan tadi. Ha. Okay. Siapa okay. Funan ini okay. Melayu <laughs> kah <laughs> Thailand kah? Uh, Thai kah? Sorry. Ha. Khmer kah? Jadi ha. kita akan bincang dalam menghadap. Okey. Jadi uh, terus bersama kita Uh, dalam siri menjadi malaysia dalam perbincangan khas tentang funan pada minggu hadapan layari www.kawahbuku.com untuk dapatkan buku-buku menarik sebagai bahan bacaan anda jumpa minggu hadapan terima kasih kuat okey terima kasih tuan